Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam UTN Sanjungan Bangsa. Salam perkenalan daripada Pusat Perkhidmatan Psikologi dan Kaunseling Universiti Teknologi Malaysia. Saya Dr. Zulfikar Ahmad, pengarah bagi Pusat Perkhidmatan Psikologi dan Kaunseling UTM, mengucapkan selamat datang kepada para pelajar baru ke Universiti Teknologi Malaysia, sebuah universiti, research university di Malaysia. Jadi pada hari ini saya ingin perkenalkan berkenaan dengan Pusat Perkhidmatan Psikologi dan Kaunseling, perkhidmatan dan juga pegawai-pegawai kepada pelajar-pelajar baru sekalian. Seterusnya, ini menunjukkan lokasi kami bagi mereka yang berada di Johor Bahru. Bangunan kami adalah bangunan S41 dan itu adalah waktu perkhidmatan kami. Kedudukan kami berada di antara Kolej Perdana dan juga Kolej Tengku Chancellor. Kedudukan dia yang strategik sebenarnya satu kelebihan supaya para klien yang hadir tidak perlu merasakan bahawa kerahsiaan anda orang nampak. Kedudukan amat strategik bagi anda untuk hadir kepada pejabat kami. Terusnya, ini adalah objektif untuk makluman perkhidmatan psikologi dan kaunseling ini terbuka kepada pelajar dan staf. Begitu juga dengan komuniti. Disebabkan itu, objektif kami, perkhidmatan kami kepada staf dan pelajar sedikit berbeza, akan tetapi penghujungnya perkhidmatan kami adalah bagi menghasilkan sebagai pusat kecemerlangan perkhidmatan psikologi dan kaunseling yang inovatif dan juga bagi memantapkan pembangunan sumber manusia menerusi perkhidmatan psikologi dan kaunseling yang berkualiti dan inovatif. Perkhidmatan yang disediakan oleh pihak kami untuk makluman, kita tidak memberi satu persepsi bahawa anda perlu ada masalah untuk ada kepada kami. Kerana apa yang kami tawarkan kepada anda selain daripada sesi bimbingan dan kaunseling dan juga ceramah dan motivasi, penasihatan teknik belajar, program pengukuran dan pengujian, program pembangunan potensi diri, pengujian psikologi dan minat kerjaya, begitu juga beberapa pengujian-pengujian psikologi yang lain. Begitu juga dengan program pembangunan staf, bimbingan staf. Kita terdapat satu bilik terapi Snoozerland dan juga bilik terapi terapi virtual reality. Dan terakhir, kita mempunyai terapi biofeedback. Untuk pengetahuan, terapi biofeedback ini adalah salah satu daripada pengesanan kepada tahap tekanan individu. Dan bagi keterlibatan kami di dalam isu kesihatan mental universiti, untuk makluman, kami bertanggungjawab terhadap isu kesejahteraan mental warga Universiti Teknologi Malaysia. Jadi penglibatan kami dalam jawatan kuasa tertentu seperti jawatan kuasa panel kesejahteraan pelajar, panel kesejahteraan staf, pelestarian sumber dan operasi UTM, begitu juga dengan pembangunan bakat dan pelambagan. Dan program-program yang mana kami terlibat secara langsung adalah pembangunan Staff Wellbeing Index, pembangunan Student Wellbeing Index, ujian saringan minda sihat kepada staf di fakulti dan jabatan, begitu juga ujian saringan minda sihat kepada calon-calon temuduga jawatan dan kenaikan pangkat. Bagi para pelajar baru, kita akan mengadakan ujian saringan minda sihat, dan untuk makluman pelajar-pelajar baru, anda akan diberikan dan mungkin anda sudah diberikan QR code bagi anda menjawab dua soalan soalan pengujian psikologi, iaitu ujian DAS, iaitu Depression, Anxiety, Stress Scale, dan juga ujian profiling Big Five Personality Test. Untuk makluman para pelajar sekalian, kedua-dua ujian ini anda perlu ambil semasa minggu mesra mahasiswa. Untuk makluman, ujian DAS adalah ujian saringan standard Kementerian Kesihatan Malaysia, yang mana ianya tak banyak, 21 item, dan ini akan membantu pihak universiti dalam membantu pelajar-pelajar yang mengalami sama ada kemurungan, tekanan, begitu juga dengan kegelisahan. Sebab namanya adalah ujian DAS, Depression, Anxiety, Stress Scale. Manakala ujian profiling Big Five Personality, yang mana pelajar harus menjawab juga, yang mempunyai 50 item, dan item-item itu bersifat Likert Scale. 1, strongly disagree, 5, strongly agree. Dan ini tak ambil masa lama, mungkin sekitar dalam 10 minit ke 15 minit. Dan juga begitu juga aktiviti yang kami anjurkan, program-program yang berkaitan dengan kesihatan mental secara berkala. Untuk makluman para pelajar sekalian, semasa kemasukan anda hanya menjalankan pengujian kesihatan secara fizikal
Akan tetapi perlu diingat bahawa pengujian saringan kesihatan mental juga penting bagi kami membantu para pelajar yang berkemungkinan mengalami beberapa simptom-simptom ataupun telah disahkan mengalami penyakit mental, yang mana ini akan di bawah pemantauan kami. Dan kami berharap pelajar-pelajar yang mengalami sebarang simptom atau sindrom penyakit mental, anda boleh terus hadir kepada kami bagi tujuan kami pemantauan sepanjang pengajian anda. Ini adalah antara usaha-usaha kebajikan bagi memastikan pelajar baru pantau dan dibantu sepanjang tempoh pengajian anda. Tak perlu segan, tak perlu takut berkenaan dengan diskriminasi ataupun stigma yang berlaku, kerana kerahsiaan adalah tunjang utama kepada perkhidmatan kami. Seterusnya, ini gambaran pejabat Pusat Perkhidmatan Psikologi dan Kaunseling, yang mana ianya bersifat welcoming. Kami mengalu-alukan mungkin stigma sebelum ini bahawa pusat kaunseling adalah tempat orang bermasalah, tapi di UTM kita memberi gambaran bahawa anda boleh hadir dekat sini ke pejabat kami bagi mendapatkan perkhidmatan, bagi mendapatkan ketenangan. Seperti mana konsep kami adalah home office. Ini adalah ruang lobi kami. Seterusnya ada satu bilik seminar yang boleh menempatkan 50 ke 60 orang, yang mana kita boleh menjalankan program-program kursus, bimbingan dalam kelompok yang kecil. Kemudian kita ada bilik terapi kelompok. Yang ini kebiasaannya kita akan menjalankan sesi-sesi kelompok bersama dengan kaunselor atau pegawai psikologi yang akan bantu anda. Kemudian kita ada bilik sesi individu. Kita ada 2 bilik sesi individu untuk pengetahuan. Dan ianya bersifat kondusif bagi menjalankan sesi. Ini adalah bilik sesi 1 dan ini adalah bilik sesi 2. Dan sesuatu yang istimewa yang terdapat di Pusat Perkhidmatan Psikologi Kaunseling adalah bilik snoozelen. Di mana bilik snoozelen ni merupakan satu bilik relaksasi, yang mana anda boleh hadir, dan sebelum itu anda perlu lakukan temu janji bagi penggunaan bilik ini. Anda perlu booking dahulu, Dan ini apa yang kami sediakan di dalam bilik ini. Now, untuk makluman, suasana bilik ni dia akan bersifat tenang dan mempunyai elemen-elemen bunyi, pencahayaan dan begitu juga elemen odor ataupun bau. Kami dikelilingi dengan taman terapeutik. Kedudukan pejabat kami dikelilingi dengan taman-taman dan ada pokok-pokok, dan kita sepanjang perkhidmatan kita dapat melihat bahawa ada sahaja pelajar yang datang untuk berada di taman kami. Dan itu amat-amat digalakkan sebab apa ianya adalah sebahagian daripada terapi. Ini yang dinamakan sebagai teknologi biofeedback ataupun pengesanan tahap kesihatan tahap tekanan seseorang. Untuk makluman, ini adalah suatu yang special, kerana kita akan bantu anda sekiranya terdapat tanda-tanda atau simptom-simptom tekanan, di mana ada susulan intervensi atau terapi-terapi tertentu dapat bantu anda hasil daripada dapatan terapi biofeedback. Dan kami terdapat 2 pejabat, yang mana induknya di Johor, dan pencatatan organisasi secara staf di Johor, di mana diketuai oleh saya sendiri. Kemudian kita ada 4 orang, kalau maksud saya kita ada 5 orang pegawai psikologi, yang mana 4 orang lagi seperti yang anda lihat di carta ini yang mempunyai bidang-bidang tertentu, bidang-bidang khusus. Saya perkenalkan Dr. Nick Rafidah. Beliau mempunyai bidang dalam substance dan juga family. Begitu juga dengan perkembangan pelajar. Kita ada pegawai psikologi kanan Cik Hazira Hashim. Beliau fortenya adalah kesihatan mental. Dan kes-kes rujukan di bawah Cik Hazira. Kemudian kita ada Encik Riza Syam, yang mana beliau lebih kepada meta psikologi, dan juga pengujian psikologi di bawah beliau. Dan yang terakhir adalah Encik Nurul Aziz, pegawai psikologi kanan juga, di mana beliau adalah dalam bidang latihan dan juga kepada perkembangan pelajar. Dan kami dibantu oleh staf-staf sokongan. Dan di KL pula
kita ada 3 orang pegawai psikologi kanan yang mana diketuai oleh Puan Nuzima Zaihan sebagai timbalan pengarah, dan kita ada 2 orang pegawai psikologi kanan iaitu Puan Hasdiana yang mana beliau mempunyai forte dalam personality, dan begitu juga dengan Puan Nur Hasrina, beliau lebih kepada keluarga dan juga terapi, dan dibantu oleh 2 orang staf sokongan. Itulah serba sedikit berkenaan dengan Pusat Perkhidmatan Psikologi dan Kaunseling UTM. Bagi anda yang berada di Johor, anda boleh terus hubungi kami secara personal. Bagi mereka yang berada di kolej, anda boleh terus hubungi saya, Dr. Zulfikar Ahmad, di nombor talian 0176026403 sekiranya anda perlukan bantuan. Tapi perlu diingatkan, perkhidmatan ini hanyalah dijalankan semasa tempoh waktu pejabat seperti yang ditunjukkan pada awal tadi, dan kami juga boleh dihubungi melalui social media, dan untuk mendapatkan perkhidmatan kami, anda boleh scan QR code yang tersedia di social media kami, terutama di Facebook kami PKK UTM, di mana di sini anda boleh book sesi dan anda akan diberikan pegawai bertugas yang akan attend kepada anda, dan kami menantikan anda bukan kerana masalah anda, tapi menantikan anda untuk kami bantu pada anda. Dan seperti yang saya nyatakan tadi, kerahsiaan adalah tunjang utama perkhidmatan kami. Dan sekali lagi, sebagai penutup, saya mengalu-alukan kehadiran pelajar baru UTM. Selamat menempuh tempoh perjalanan pengajian anda, dan kami akan sentiasa membantu anda sekiranya anda memerlukan. Sekian, terima kasih. Kita jumpa lagi.